Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan juga selamat menonton buat pelajar-pelajar dan juga sesiapa saja yang melihat video ini untuk kita pelajari something berkaitan dengan game engine. Okey. Topik hari ini kita akan membincangkan berkaitan dengan handling UI dan juga asset dalam game engine. Okey. So macam mana kita nak kata apa bagi game engine yang kita buat tu boleh support all kind of the UI. Okay, it's possible lah. Okay, kalau boleh kita support semua UI dan juga asset yang kita gunakan dalam game tu kita boleh setkan game engine ni import the asset kemudian gunakan dalam kita punya game. Okay, so kita move on. Okay, first kali kita kena kenal pasti bahawa UI ni bukannya UX. Okay, so UI ni mostly berkaitan dengan apa yang orang kata apa dipaparkan. Okay, dipaparkan kepada user. Okay, kalau UX ni in term of experience, kita rasa mana kita feel it, dia lebih kepada elemen aspek yang sentuhan lah, sama ada menggunakan deria. Okey, sama juga dengan UI, dia menggunakan deria juga, tapi bezanya UX ni lebih kepada experience penggunaan dia. Okey, dan UI pun digunakan untuk berkaitan dengan lebih kepada paparan, interface dia, color dia, design dia, untuk menarik perhatian seseorang itu untuk teruskan bermain game ataupun anything lah yang dia akan gunakan untuk bagi popularkan dia punya game ataupun any apps yang dia develop. Okay, so dalam dunia game, okay, user interface design UI is about the game looks and interaction at least between two entities lah. Okay, satu entities ni between kita dan juga paparan dan juga dengan ataupun dalam game, in game tu dengan AI yang lain, NPC ke dan sebagainya. So dianya membolehkan kita interact lah dengan game tu. So kita akan kita boleh bercakap-cakap dengan NPC, kita boleh baling bom, kemudian bangunan tu akan terbakar dan musnah dan sebagainya. Dia interact. So user interface design, so user akan interact. So macam mana interact, dia kena pastikan kita kena sediakan interface yang bagi kita interact dengan benda tu lah. Contohnya switch button, jangan nampak macam selai kertas, tapi nampak kena sebagai sebuah button, sebuah butang untuk ditekan. Jangan nampak dia sebagai sejenis ikan ke, sejenis kereta ke. So nampak kereta apa boleh buat, tak boleh buat apa. So tapi kita pastikan sediakan tombol, apa yang kita buat, kita sediakan tombol kereta kat situ. Kita boleh letakkan dia satu penunjuk bahawa boleh buka situ, press E to open the door kan. Kalau tak ada pun tak apa, it depend on the game design tu sendiri lah. Okay, Skyrim, okay, the Elder Scrolls Skyrim. Okay, so maaf kalau gambar nampak macam kabur sikit, bukan HD screenshot ni dia ambil. Okay, so di mana item-item tu dipaparkan dalam bentuk macam saudara kita ke kanan, ke arah ke kanan. So kita arah ke kanan. Okay, dan kita tekan weapon, mana kita boleh pakai keyboard kita akan boleh switch between the items, weapons dan sebagainya kan. Setiap game tu design dia ikut. Kita boleh tekan contoh A for eat, jadi bawah ni EX to drop, Y kita setkan dia sebagai as a favorites. Okay, saya shortcut lah. Ini adalah dalam game dalam Oblivion. Okay, Elder Scrolls Oblivion sebelum Skyrim. Okay, so kita tengok beza dari segi inventory dia. Okay, Skyrim, Oblivion, Morrowind. Okay, so macam mana satu jadi pilihan? Kalau tengok dari segi ni, yang Morrowind ni Elder Scrolls yang sebelum Oblivion lagi, nampak macam lagi senang kan. Kita boleh tekan dia punya weapon appearance senang, tak sekali simbas je saja. Mana kita directly dapat tengok map lah, karakter tu sendiri, dia punya description of the level itself. Tapi kalau yang sebelum-sebelum ni macam sukar sikit kan, kita kena tengok, kita kena ubah dia punya. Ini herba dia lah, nak tahu pun susah angka dia berapa. Tapi kalau penuh tu macam ni dah okey lagi lah kan.
Tapi depend lah, yang ni pun lagi susah. Okay, mana yang kita nak tengok tu bukan lagi susah, it depend. Lagi depend dia macam mana yang melecehkan ke tak, ataupun tertakluk kepada developer tu nak membangunkan macam mana sistem tu. Tapi saya berpendapat seperti Morrowind ni lagi bagus sebab dia nampak semua. Tapi of course lah tak detail lah, kecil kan, nampak. Okay, sesuai untuk grafik tu tak berapa hebat. Tapi di sini kita nak tekankan grafik tu macam mana setiap benda tu dibuat dengan penuh orang kata apa, detail dan sebagainya. So semakin lama semakin detail, of course lagi semakin lama semakin detail kan. Okay, so itu dia punya interface dia. Okay, next one. Dalam sebut berkaitan dengan UI ni ada 4 jenis sebenarnya. Non-diegetic, diegetic, meta and spatial. Okay, so apa masuk ke 4 jenis interface ni? Sebenarnya ada banyak diterangkan dekat YouTube oleh expert dalam bidang UI ni dalam game. So banyak kan saya akan letak reference di dalam Euler nanti. Okay, dan juga mungkin saya boleh letakkan dalam Facebook juga nanti, reference bagi orang luar dapat tengok. Tapi saya short explanation lah. So diegetic ni kita tengok dekat slide kita ni, nampak apa juga paparan yang orang kata apa macam menempel ke situ lah. Maknanya dia memang directly to the point, tunjukkan dia punya orang kata apa kedudukan lah, atau dia punya set of name yang apa kita gunakan. Contohnya kita letak situ someone has defeat something kan, has killed something dan sebagainya, map, okay, battle points dan sebagainya, anything yang memang ada kat paparan tu lah. Mana dia kalau tanpa benda ni disebut tanpa benda ni, okay, dia kadang susah nak dapat guideline benda apa kan. Contohnya kita nampak 17/50, 4/50, mana team mana yang sedang mendahului dan sebagainya kan. So benda ni amat juga penting dalam sebuah game. Okay, ikut keperluan. Kadang-kadang terlalu banyak sangat letak dalam dekat interface kita pun, dekat dalam in-game tu, tambah terutama dalam in-game lah, lagi menyusahkan juga kan. Okay, diegetic pula, okay, lain sikit. Dia orang kata bukannya directly to the screen, tapi dekat kita punya item yang kita bawa masa dalam game. Ni contoh dalam Fallout. Fallout kan. So Fallout kita boleh tengok dia punya stats dan sebagainya. Okay, so pelbagai kita boleh tengok pelbagai mungkin items, data kita boleh adjust kat sini. So seolah kita menggunakan item dalam game tu untuk kita access. Banyak lagi yang macam ni. Okay, dia bukan dekat screen kita, so dia dekat item tu. So maksudnya kita nak access kita punya start dan sebagainya, kita kena pergi ke activate kan item tu, dia tunjuk kita tengah tengok kan dan sebagainya. So ada banyak lah. Tapi ianya agak menyusahkan kalau kita buat berdasarkan objek tu tak berada dekat kita. Contohnya kita kena pergi ke sesuatu tempat untuk tengok kita punya detail kita. Itu pun tak bagus juga. Tapi itu pendapat saya lah. Okay, so kalau boleh dia bisa dekat kita punya item yang dekat badan kita, kita pakai dia sebagai satu armor ke dan sebagainya. Kita tekan Y contohnya, dia akan keluar benda macam ni kan. Kalau contohnya dia tunjukkan kita punya stats dan sebagainya. Okay, spatial pula macam mana? Okay, spatial cuba tengok di belakang ni, dia macam dalam dia dekat objek tu juga. Okay, maksudnya dekat user, dekat actor ataupun dekat karakter tu juga. Okay, so dia akan letakkan benda tu di dalam environment kita. Okay, dia mewakili skala lah. Skala ni tengok nyawa kita panjang mana. Okay, so ini punya kan tak sampai 100% lah hitam ni, dan dah terkena hit kan. So kita kena ni lah. So armor semua, so mana kita tak letak dekat sekeliling ni lah, kita letak dekat objek ni. Mungkin kita boleh enablekan dia dengan kita orang kata apa, kita tekan E untuk hide all the in-game punya non-diegetic punya item. Okay, tapi at the same time dekat badan kita ada penunjuk. Maka mana dengan meta pula? Okay, meta ni dia sama juga dengan, hampir sama dengan orang kata apa tadi, spatial. Cuma dia punya pada screen kita. Contoh bila nyawa kita kurang, dia akan jadi macam blur, nampak rasa macam warna merah sekeliling dan sebagainya. Itu dia panggil sebagai meta. Okay, so itu the type of the paparan yang ada dalam game. So mostly game ada semua ke 4 elemen ni, ada yang tak ada. Okay, so it depend. So tak mesti semua ni perlu ada dalam game. It depend on how you create your game. Okay, so the creation of UI ni is totally depend on the type of game or apps that you're going to develop, untuk memastikan user ataupun the player tu dapat pay attention to your game lah. Okay, so kena pastikan in term of design. So you kan mesti dah belajar in term of design ni macam mana kan, in term of dia punya colour, in term of dia punya font dan sebagainya. So kena pastikan ini seragam. Contohnya macam kita nak develop dalam
develop something game, okay, menggunakan low poly, pastikan semuanya low poly lah, jangan tiba-tiba satu tu high poly dan dapat tak seragam. Okay, itu yang paling penting. Okay, ini contoh apps lah. Okay, apa yang kena ada contoh dalam sebuah apps tu, antara komponen-komponen dalam apps. Okay, so ini apps, mostly for the apps. Okay, dan ada juga beberapa orang kata apa, tools yang boleh digunakan untuk kita create UI kita. So contoh one of them is Noesis UI ni. Okay, digunakan oleh Unity, Unreal Engine dan juga pelbagai lagi game engine yang lain. Okay, so banyak, mostly ada kat mostly you guys boleh directly gunakan dalam game-game engine sedia ada lah. Okay, so what is your reference? Ada beberapa reference ni, you guys boleh tengok after kita dengan UI. So you guys boleh tengok ke sini. Saya akan letak juga beberapa YouTube punya link untuk tengok lebih lanjut berkaitan dengan UI ni. Okay, so nak explain, tapi disebabkan pelbagai lagi ni, saya akan guide you guys which one yang the best one for your notes. Okay, so next one is a game asset. Game asset ni sangat penting. Kalau kita tengok sini, game asset ni sangat cantik dia punya grafik, tapi pastikan dia punya quality dia match with the item, ada item asset lain yang you guys nak guna. Sebab takutnya you guys guna asset macam ni, kotak bentuk macam ni, tiba-tiba ada kotak yang bentuk moden pula kan. So keseragaman penggunaan asset dalam dunia game kamu tu mestilah mestilah orang kata apa, seragam, maksudnya mengikut tema yang betul lah. Okay, jangan lain, satu tu high poly, satu tu low poly, nanti nampak macam tak berapa sedap tengok game tu. Okay, so kita pastikan ini sangat penting. So everything yang dalam game tu is asset, environment ke pokok ke tanah ke apa semua is asset, everything is asset. Okay, itu kena tahu penting. Dan bila kita start develop asset tu, you guys kena pastikan kena define kan, sebab that's why artist kena set kan. Okay, kita nak develop low poly game, asset mesti tak lebih daripada 500 orang kata apa, polygon. Okay, between 1000 to 500 polygon. So you guys can develop anything asset, ataupun cari asset yang dah ada. Okay, ataupun convert saja. Okay, so itu low poly. Common things dalam game asset ni ada banyak lagi. Okay, contohnya characters, kalau characters sangat penting. Audio untuk bagi dia bunyi. Scripting pun is an asset. Okay, static object and other active object. So mana yang kita interact lah. Okay, actually is an object, either active or static lah. Okay, and then yang paling penting for the character design. Okay, itu mention kena follow the game world environment. Okay, and then the good color theme kena maintain tu. Okay, bukan sahaja dia punya low poly atau tak low poly, tapi dia punya quality and juga dia punya color of the character according to the game environment. Okay, ataupun dia punya environment of each level tu mesti seragam dari segi warna dan sebagainya. Kalau tidak, nanti dia akan jadi kelang kabut, nampak serabut. Okay, macam contohnya in term of dia punya environment, dia punya label environment dia nampak memang high detail, high poly punya, tapi karakter kita menggunakan low poly. Okay, so kena tengok benda tu, boleh ke tak, seragam ke tak dan sebagainya kan. So this is a few important question that you guys need to think. Okay, okay, so audio in game, and of course audio diperlukan. Kamu main game, kalau tak ada audio buat apa, kecuali game-game board dah, macam game chess, game checker, tu pun kena ada juga. Bila win, you win ke dan sebagainya, it depend. Tapi kalau dalam game yang menggunakan PC, Xbox dan sebagainya, kena ada audio lah. Okay, dia penting untuk kita create contohnya yang paling penting tu, poin-poin penting, contohnya the contextual or narrative sound, kita bagi guide, focus attention to which objektif atau apa yang kita kena perlu buat, define the space tu. Contohnya kalau kawasan hutan, environment sound dia tengah hutan dan sebagainya, create the mood. Okay, kalau keadaan keadaan tenang, keadaan battle. Okay, dari sebab nombor 4 dengan nombor 5 tu, emphasize and intensify the action. So according to the game tu, kalau tengah walaupun di tanah hutan yang tenang, ataupun di tepi laut, di pantai yang tenang, tapi ada fighting, so kena matchkan dengan action punya sound and sebagainya. Itu sangat penting. Okay, so ini berkaitan dengan sound lah. So mesti dalam game engine kita kena letak all the sound yang ada dalam tu, kita scripting yang ada, kita panggil saja dan untuk digunakan dalam game engine. Okay, itu sangat penting. Game object,
can be activate, can be either static and dynamic. Okay, active tu mostly can be activate refer kepada active object lah. Okay, dia sebenarnya this object lah, tak kisah dah static atau static, sebab game object sebenarnya of course lah dibuat menggunakan 3D tools. Okay, this static first. So macam mana menjadikan dia active? Kita mungkin combine few of the static object. Kemudian bila kita setkan dia, bila dia ditekan menggunakan apa orang kata apa, dia punya button tu mungkin tenggelam. Okay, macam push down button kan passive, static macam tu je lah. Dia dynamic. Kalau nak bagi jadi objek tu boleh musnah dan sebagainya, kita kena pastikan dia buat dia according to partikel-partikel yang ada dah. Okay, dan kita boleh apply the collision dan juga bagi dia collision response. It depend on the game engine tu dah gunakan game fizik mana. Mostly game engine dah letak dia punya game fizik punya library dalam tu. So kita boleh guna, kita boleh pecahkan polygon tu jadi macam destruction dan sebagainya. So, okay, dalam Unreal dan Unity mesti ada dalam ni. Okay, bagaimana berkaitan dengan game engine asset? Okay, so kita first sekali apa yang kita kena buat dalam game engine ni yang kena ada adalah kita boleh pastikan ada capability untuk export. Okay, dalam dunia grafik, komputer grafik, okay, macam saya gunakan Visual Studio ataupun Relic ke dan sebagainya. So itu ada tool saja. Kemudian kita ada library, graphic library. So graphic library ni tujuan ni akan ambil objek yang kita buat pakai Cinema 4D dan sebagainya. Kita check dulu apa yang kita boleh ambil data tu. Okay, nak bagi tahu macam mana dah kita ambil asset, macam mana how the, sebab bila kita nak buat game engine ni, kita kena fikir sebagai pembuat game engine. Bila kita ambil sesebuah model tu, kena pastikan dia ada koordinat ke tak, dia ada texture koordinat ke tak. Texture memang kita boleh import je daripada dia punya file tu, objek tu, tapi depend lah, kena kita check. Okay, match tak koordinat dia memiliki x, y, z. Kadang-kadang dengan x, y, z dengan t ada dia mungkin dimensi lain ke dan sebagainya kan. Okay, dia mesti keempat, contohnya time dan sebagainya, itu ada motion ke apa kan. So kita export apa yang kita boleh export, kita kena read dah file tu. Okay, set tu dia benar. Contohnya game engine kita boleh import from Cinema 4D dan sebagainya, tapi game engine sekarang semua dah boleh import dari form ada banyak kan. Tapi kalau kita nak buat kita sendiri, okay, kita kena pastikan dia boleh import at least 3ds ke .abj kan. Kemudian kita convert ke orang kata apa, ke kita punya format lah, our own format. Sebab kita nak kena pastikan kita import objek tu, baca dia punya data, kemudian kita kena redraw balik. Kemudian kita ada lalu proses dia asset refinement, dah import refinement tu, kita cantumkan balik, kemudian kita ready untuk kita letak dalam game kita. Kadang-kadang memang tak sama buat kat 3D tu Cinema 4D kata kan, import dalam game engine Unreal lain pula, apa benda ni. So mesti something kita kena adjust. Okay, supaya dia nampak sama tu. Itu yang paling penting. Okay, so di situ saja kita pada hari ini. Kita bincangkan sedikit berkaitan dengan GUI dan juga asset dalam game. Selepas ni kita akan tengok few example dalam YouTube yang saya akan bagi. Lain-lain kita akan tengok selepas ni topik yang contohnya GDLC dan sebagainya untuk next few weeks lah. Okay, so sehingga kita berjumpa lagi. Saya harap explanation ni amat membantu anda. So sekian, terima kasih.